private property. Tapi dia tutup lah. Tak nampak. Jaga dia. Yeah, we are on the way to BOH Plantation. Road dia sempit. Next time kalau I come here, I'll drive kereta tank. Senang. Jadi semua orang takut. Aku lepas. This is my driver. Alamak, sempit siul. Yang kita tak boleh jalan lah. Sempit betul lah. Sempit betul lah. Ni semua bo punya pasal lah. Bang, ambil gambar bang tu bang. Bo ada U. Serak. Tengok sini mak. Carry lah. Ni. See this video. And guess what? We are stuck. Sebab orang datang pagi. Dia orang baru nak cuba ni. Hey. Bye bye.